Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Saya Nurul Zahira Razi dalam Dunia 11 Pagi. Berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Gempa bumi kuat berukuran 6.9 mengikut skala Richter menggegarkan Morocco. Menurut Met Malaysia, gempa berlaku pukul 6.11 minit pagi tadi pada kedalaman 10 km. Pusat gempa 65 km dari barat daya Marrakesh. Gegaran kuat menyebabkan kerosakan pada bangunan serta menjejaskan bekalan elektrik dan rangkaian telekomunikasi selama 10 minit. Media tempatan melaporkan hospital-hospital sekitar Marrakesh menerima sejumlah besar mangsa yang cedera. Gegaran turut dirasai di Rabat, Casablanca dan Essaouira. Dalam pada itu, usah dipergiat bagi mengesan hampir 50 orang yang masih hilang 5 hari selepas taufan melanda selatan Brazil. Kira-kira 1,000 petugas kecemasan dan 12 helikopter dikerah dalam usaha menyelamat yang rumit, ekoran kemusnahan jambatan dan jalan yang terhalang. 8 pesawat tentera dan ratusan askar turut digerakkan. Taufan yang menyebabkan hujan lebat dan banjir di negeri Rio Grande do Sul setakat ini meragut 41 nyawa serta menjejaskan lebih 135,000 penduduk. Kerajaan Persekutuan telah mengumumkan bantuan berupa 20,000 bakul makanan dan kit perubatan kepada 15,000 penduduk. Di samping itu, lebih 3,000 orang yang kehilangan rumah akan menerima 800 Hayes bersamaan $167. Ukraine menuduh Presiden Rusia Vladimir Putin mendalangi kematian Ketua Kumpulan Tentera Upahan Wagner, Yevgeny Prigozhin. Presiden Ukraine, Volodymyr Zelensky berkata, semua pihak mempunyai maklumat mengenainya. Ketika berucap di Kiev, beliau turut mendakwa Putin telah menjadi lemah dari segi politik. Prigozhin terbunuh dalam nahas pesawat bulan lalu. Beliau antara 10 mangsa yang tersenarai dalam jet pribadi yang terhempas di Tver, barat laut Moskow. Sementara itu, Elon Musk menolak permintaan Ukraine untuk mengaktifkan rangkaian satelit Starlink miliknya di bandar pelabuhan Sevastopol, Crimea tahun lepas. Beliau tidak mahu bersubahat dalam tindakan perang yang besar dan memburukkan konflik. Pendedahan itu dibuat menerusi platform media sosial X. Ia susulan laporan agensi berita CNN yang menyiarkan petikan daripada biografi terbaharu Musk. Petikan itu menyebut bahawa Musk telah mengarahkan rangkaian Starlink dimatikan berhampiran pantai Crimea tahun lepas bagi menggagalkan serangan hendap Ukraine ke atas kapal perang Rusia. Menurut Mas, beliau tidak mempunyai pilihan selain menolak permintaan kecemasan daripada Kiev. 34 kes COVID-19 yang dikaitkan dengan varian BA286 disahkan di England setakat 4 September. Menurut Agensi Keselamatan Kesihatan United Kingdom, daripada jumlah itu, 28 kes dilaporkan di rumah penjagaan warga emas di Norfolk, manakala 5 kes telah dimasukkan ke hospital. Tiada kematian direkodkan. Varian BA286 yang sangat mudah bermutasi pertama kali dikesan di Denmark pada Julai lalu. Kejohanan badminton terbuka China, 3 wakil negara turun beraksi dalam pusingan separuh akhir hari ini. Perlawanan pertama pada 11 pagi melibatkan beregu campuran Tan Qianming, Lai Peijing yang berdepan pilihan kelima kejohanan Xiu Songjie, Cheng Yuzhou dari Korea Selatan. Diikuti aksi satu lagi beregu negara, Chen Tangji, Toh Iwei menentang Tong Gikil, Delphine Deroux dari Perancis. Pada sebelah petang, bekas juara dunia beregu lelaki Aaron Chia, So Huyik berdepan cabaran pasangan Korea Selatan Kang Min-yuk, Seo Sung-jae. Akhir sekali tenis terbuka Amerika Syarikat, Novak Djokovic hanya selangkah untuk merangkul gelaran Grand Slam ke-24 apabila mara ke peringkat akhir selepas menumpaskan pemain tuan rumah Ben Shelton 6-3, 6-2, 7-6. Bintang Serbia itu akan berdepan sama ada Carlos Alcaraz dari Spanyol atau Dani Medvedev dari Rusia yang sedang berentap di peringkat separuh akhir. Djokovic, 36 tahun, dalam misi menjadi pemain tertua menjuarai acara perseorangan lelaki di New York dalam era terbuka serta menyamai rekod kemenangan terbanyak sepanjang zaman milik Margaret Court. Sekian berita yang disunting oleh Mas Niza Awang Kecik dari Pusat Berita RTM. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.